Ini adalah prediction saya sendiri sebagai seorang individu, sebagai seorang rakyat Malaysia, saya rasa dalam masa 4 hingga lima minggu new case dekat Malaysia akan cecah 10,000. Ya dan saya nak tahu you all nak gelabah ke tak nak, saya tak faham. Ya. Okey, uh, beberapa perkara yang saya nak sentuh dalam sesi live ni ya. Yang pertama, kawan-kawan, saudara mara yang kat luar sana, uh, rakyat Malaysia yang saya sayangi, followers Team Slot Dr. Mala yang sangat uh, positif, sangat supporty. Saya nak bagi tahu, apabila korang uh, berfikir dan uh, consider tentang jangkitan COVID-19 ni, Ya, janganlah duk cakap pasal kadar kematian sahaja. Jangan. Cuba fikir pasal komplikasi jangkitan COVID-19 tu sendiri. Ramai yang sembuh daripada jangkitan COVID-19 yang 4 minggu duduk dekat hospital, 8 minggu duduk dekat hospital, 3 bulan duduk dekat hospital, discharge keluar. Dia tak masuk dalam mortality rate yang menakutkan kalian. Dia tak masuk dalam Cerita yang uh, You know yang menerukkan Statistik Malaysia Dia sembuh dan keluar So dia dapat lah hijau kat situ Sembuh Masalahnya dia sembuh dengan buah pinggang gagal Kena dialisis panjang hayat Dia sembuh dengan Paru-paru uh, dah rosak Semput Sejak daripada dia baik Daripada Covid Dia tak boleh nak Dia dah tak boleh nak bernafas biasa dah Dia sembut Ya yeah? dia semput faham tak jadi covid 19 ni bukan kadar kematian sahaja yang merisaukan kami komplikasi tu kurang ya sekali dapat jangkitan tu saya ada tengok orang-orang yang you all tahu tak long covid tu apa saya dah lama dah berniat nak bebel pasal long covid tapi tak sempat-sempat Ya, yes, tak sempat ada satu live hanya berkenaan dengan long covid. Okey, hari ni saya redah je lah ya. Eh. Saya tak sempat nak prepare, nak print ke apa ke. Saya share je dengan korang. Covid-19, jangkitan covid-19 ada lima stage. Okey, ada lima uh, orang kata tangga ke kriti ke kriti, ke landia. Ya, yep, tangga pertama kita panggil covid-19 stage 1. Tak ada simptom, tak ada apa-apa uh, simptom jangkitan tapi dia COVID positif. Stage 1 ni biasanya yang close contact ataupun yang kita buat macam mass screening kan. Kita buat screening satu kilang, satu bangunan tu kita check semua orang. Ha, maka tiba-tiba dia positif. Dia memang... Uh, 10 hari ataupun 14 hari sebelum saringan tak ada simptom langsung. Dia COVID-19 kategori 1. Okey, ni memang tak risau dah sampai habis daripada hari pertama dia positif sampai hari ke-14 dia positif, dia tak ada simptom langsung, tak ada masalah. Okey, yang ini sahaja yang kita kata okey. Yang ini last saya baca dalam last week, dia dalam 8 hingga 10 peratus lah sebenarnya yang tak ada simptom ni eh. Okay. Yang kedua, jangkitan COVID-19 kategori 2. Kategori 2 ni dia ada simptom tapi tak ada jangkitan dekat paru-paru, jangkitan dia macam batuk sesemua biasa sahaja eh. so dia covid positif, dia ada demam, dia ada batuk, dia ada sesemua, dia ada sakit tekak, dia ada uh, hilang deria bau, hilang deria rasa uh, dia ada sakit-sakit badan, dia ada cerit berit ataupun kembung perut ataupun uh, muntah salah satu ataupun lebih daripada satu ataupun semuanya maksudnya dia covid positif ada simptom tapi simptom dia sedikit sahaja tak pergi ke paru-paru. Ini kategori 2. Orang yang kategori 2 ni kita risau juga ya sebab dia boleh dapat long covid. Long covid tu apa? Sabar. Continue dengan Dr. Mala. Stage ketiga adalah dia ada jangkitan, dia PCR positif, dia covid positif, dia ada uh, simptom. Dia ada demam ataupun batuk ataupun semua whatever yang saya sebut tadi salah satu ataupun combination ataupun semua dan dia ada jangkitan dekat paru-paru Ya sama ada bila doktor ambil stetoskop Dengar dekat paru-paru dia Dengar bunyi yang pelik Ataupun bila doktor buat X-ray Dah nampak dah ada jangkitan kuman dekat paru-paru Iaitu pneumonia kita panggil Jangkitan kuman uh, dalam paru-paru Dalam bahasa perubatan nama dia adalah pneumonia So stage 3 adalah Ada simptom dan ada pneumonia Okey stage 4 ada simptom ada pneumonia tapi dan memerlukan oksigen. So stage 3 ni tadi walaupun dia ada pneumonia tahap oksigen dalam badan dia masih normal. Ya, dia tak dia tak oksigen dalam badan dia tak kurang daripada 95. Yang stage 4 ni dia oksigen dah rendah daripada 95 so kita kena bagi oksigen tambahan dekat dia. Sama ada yang letak dekat hidung ataupun letak secara mask macam ni ataupun masuk terus tube dalam trakea dia. Itu yang kita panggil bantuan pernafasan. Salah satulah eh. So yang bantuan pernafasan yang DG cakap dalam press conference tu adalah yang masuk trakea dalam tekak tu. Bukan yang letak dekat sini yang masih boleh bercakap. Okey, stage 4 adalah ada simptom, ada pneumonia, oksigen dah rendah, perlukan oksigen. Stage 3 tak perlukan oksigen. Stage 5, COVID-19 stage 5 adalah apabila seseorang itu jangkitan ada jangkitan COVID-19 perlukan oksigen dan ada multi organ failure, buah pinggang dah rosak, hati liver dah rosak jantung dah mula rosak, paru-paru dah rosak sama ada satu ataupun lebih. Tak bukan satulah sebab dia multi organ. So lebih daripada satu organ dah mula failing. Ini yang kita panggil stage 5 uh, COVID-19 infection. Okey dan uh, yang kita risau adalah orang yang jangkitan kategori 3, 4 dan 5. Sebab kategori 3 ni dia boleh ada uh, simptom paru-paru yang berpanjangan ini yang kita panggil long covid eh walaupun dia dah keluar daripada jangkitan covid dia rasa batuk 6 bulan masih rasa batuk ada covid survivor yang dah yang dah 4 bulan 6 bulan pun masih rasa semput masih rasa penat eh tak aktif macam dulu deria bau memang dah tak ada dah dekat 6 bulan lebih dia yeah, uh, mental trauma, tak boleh nak tidur malam macam-macam pergi google apa itu long covid l o n g Nah, mungkin esok saya berjumpa dengan korang semua untuk kita uh, bersembang lebih detail mengenai long covid Okay, so this is covid-19 infection Jadi korang lagi sanggup ke dapat jangkitan covid-19?